Rehman, bodoh kau ni. Selamat, selamat raya. Selamat raya. Selamat raya. Hello, Jose Ho. Hello, hello, Jose. Lawa song song show ah. Ni kau ikut aku buat kerja. Kerja apa ni? Ni ada ada kes mayat kena cucuk green zone ni. Mana? Nak pergi balai ni, settle balai. Alamak. Siapa tu dia? Dia dicucuk oleh ni seorang wanita. Lepas tu wanita tu emo dengan laki dia. No. Emo dengan laki dia tapi cucuk mayat. Tak ada. Kau nak dengar cerita tak? Datang balai lah. Ha, okey, sekejap. Dia okay, jom. Baik, ikut jap. Tak main. Abang tak tahu. Abang saya tahu. Tak tahu lah. Alamak. Eh, Tan. Oh, Tan. Tan. Eh, panggil Tan tu hilang. Ah, ya. Ya, kenapa ada datang ni? Dah report apa-apa ke? Saya inspektor. Eh, ada polis datang. Lo. Eh, Tan, lepak je. Ada kes pula dah. Ada kes ke? Oh, okey. Tak apa. Mak Yap, Adi Boy. Ah, tu. Adi Boy. Ya. Yeah. Mu ni kena cak ke macam mana? Oi, mana ada. Takkanlah kita orang nak cak dia kat situ. Oh. Kalau dia cak tu, kita orang serahkan kat polis je lah. Oh, okey. Ya, yeah, jom tuan. Jom. Bodoh lah kereta ni. No. Oi. Aku nak sorok kat sini. Tak boleh sorok tu. Tak boleh. Dagu panjang. Tuan. Wah, apa ni? Tuan, terkejut saya. Ya, tuan. Kena tutup, tuan. Tuan, kena tutup. Apa ni? Okay, tuan. Saya nak dengar, tuan. Tapi saya tak buat apa. Bercakap pun saya tak mau. Kita nak dengar lah, tuan. Eh? Apa kek ni, tuan? Izinkan ni. Adi dia boleh, nak tuan? Apa dia? Masuk. Okay. Dia nak dengar dia. Ha, tu minta dia sama. Tuan sama pun nak dengar juga. Ya. Tuan nak dengar. Kita nak cakap apa. Aduh. Aduh. Apa lagi, tuan? Dahlah saya kena bodoh. Saya kena puak lagi. Kena puak lagi, oh. Apa tu? Ni. Yeah. Jadi lawyer. Baik. Hey, aku lempang gak ni. Macam bonangka lah jatuh. Sasar dalam masa ni. Dah settle kah tadi? Ah, panggilan dia. Ini bawa ni sampai. Assalamualaikum, selamat petang. Ya, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Saya mendapat panggilan daripada bilik gerakan saya tadi. Ada satu panggilan berkenaan pelaku pengaduan di kawasan Green Zone di Kairisa Pasar Rabu. Ya, betul. Tindak atas maklumat tu, saya pun bergegaslah dengan saya punya pegawai SI apa, Bakri. Pergi ke ni buat tangkapan ke tak ke atas satu perempuan. Orang rambut merah ni. Apa yang telefon tadi? Ah, saya tuan, saya yang telefon. Awak yang buat panggilan telefon eh? Ya, saya buat panggilan kita, 999 eh? Ya betul, saya terus dial 999. 999 Ya betul. Itu macam mana kisahnya pengandu ni? Ah, macam mana ceritanya, kronologi kes, macam mana berlakunya? Ah, pengandu. Ah, ni, Diba, okay. Kau cerita yang first. Pertama sekali. Okey, dengarlah saya.
cerita saya ni. Okey, pertama sekali, saya sedang menjual ikan. Saya sedang menjual ikan. Cik D Boy 4,000. 4,000 eh? Cik Rizky sedang membeli barang. Parah mana? Dengan... Tiga, Cik Rizky sedang membeli barang di Pasar Rabu. Saya dengan Mak Yap ada dekat situ. Saya dan Mak Yap berada di situ. Saya tanya. Kemudian, saya katalah Mak Yap. Mak Yap, ada perempuan tu. Okay, I'll try. Ada perempuan tu. With you. Saya tak ingat apa-apa. Saya tak ingat apa-apa. Awak jangan kaitkan saya. Lepas tu, Mak Yap lepas tu, itu, Mak Yap pun pergi dekat dia. Saya tanya, seorang ke? Dia kata, ha. Kenapa tu, bang? Lepas tu, start lah bergaduh Rizky keluar tu. Bergaduh kat luar. Lepas tu, pergaduhan pun berlaku. Baju pun selain dia. Saya dah agak dah. Benda ni pasti akan terjadi. Ya. Yeah. Lepas tu, tuan, kami ni dia menendang kereta saya lah. Lepas dia menendang kereta saya, saya pukul lah dia. Sebab saya marah lah. Kereta saya kena tenang. Tendang mahal kemik lah. Saya beli kereta tu. Kemik lah, tuan. Kemik. Kereta dia kemik. Lu apa hal tendang kereta gua? Lu ambil CGB. Ya, lepas tu. Selepas itu. Selepas itu. Yang kawan saya ni, saya tak tahu dia buat apa. Dia masuklah kereta tu kejap. Lepas tu dia keluar balik. Keluar balik. Bau perfume dalam kereta. Saya pun rasa dia bawa perfume dalam kereta tu. Ay, kereta perempuannya kau nak masuk wangi. Selepas kan? Selepas tu, tiba-tiba... Cucuk! Dia mencucuk. Lalu kawan saya pun pingsan lah. Tapi dia saya pingsan. Nak balas takkan. Saya nak balas dekat kawasan hijau. Betul. Dia orang buat tu salah. Kita jangan tidur dia lah. Wanginya. Macam tu. Batuk lah masuk kereta perempuan. Batuk dah kena ciap. Tu bukan saya rasa dia sebenarnya dia mencat tu bukan atas sebab naik kereta. Oh. Saya pun tak tahu kenapa dia pergi cat yang. Siapa awak menciam dia? Dia kan tendang kereta ni orang tu. Dia tendang kereta saya, saya pukul lah dia. Ha, pukul lah dia. Ha ni rambut putih ni siapa nama? Saya suami dia. Suami? Oh, suami dia weh. Dan saya pula. Apa pandangan awak bila awak tengok isteri awak menendang kereta lain? Tak, saya sekarang ni rasa cerita abang-abang ni tak lengkap. Tak lengkap? Okay, awak lengkapkan cerita tu. Okay, awak lengkapkan. Awak lengkapkan cerita sikit, tu. Menjerit sikit. Awak isikan puzzle yang kosong eh kalau boleh. Zong, thank you Zong eh. Saya sini yang part abang-abang ni kan yang kutuk muka saya ni tak berapa elok tu. Saya puzzle tu tak ada. Saya. Shaming awak ah. Sekejap saya tengok muka balik muka awak ni. Okey bang ke, weh jangan angkel dulu. Saya. Apalah orang cakap ni muka tak elok muka macam artis Korea ni. Style rot aku. Oi. Lain apa? Saya tak kutuk awak eh. Saya tak kutuk awak eh. Artis Korea ni. Ini Tan Ho Lam. Awak cakap saya kutuk awak. Cuba awak bagi tahu saya. Abang lupa adakah ingatan awak mendengar, ke? Adakah awak mendengar saya punya suara yang suara macam ni yang mengkutuk tak, awak? Saya, jadi suara abang pasal tu suara. Tapi saya dengar ada orang kutuk saya, muka saya. Kutuk muka abang? Ya saya. Ini lepas kutuk bang, ada tak kita orang berbuat sedemikian bang? Kutuk abang ke? Memang tak ada. Saya tahu. Bini saya salah, okay? Saya memang faham. Tapi masalahnya, abang dah tumbuk perempuan. Abang, faham sebab tak? Sebabnya dia tumbuk kereta. Saya lebih sayang kereta. Okay. Saya tak fikir. Saya tahu salah dia. Tapi abang kena jalan tangan ke dengan perempuan? Oi, takkanlah saya nak biar kereta kesayangan saya kok kena pukul. Hai, abang. Mana boleh macam tu? Kan abang laki dayus lah. Angkat tangan dekat... Kereta tu lagi cantik daripada mu... Salah tu dayus tu. Babi. Suami isteri. Bukan untuk saya. Saya ni orang lain. Tapi masalahnya abang dah jalan tangan. Ya, masalahnya dia pukul kereta saya. Saya pukul lah dia. Saya ni orang awam. Abang tu yang suami dia. Saya tak ada kaitan dengan dia. Saya tak kenal dia. Tapi masalahnya abang boleh berbual dengan cara baik kan? Kenapa abang? Oi, mana boleh? Dia? Mana boleh macam tu? Oi, saya sayang kereta saya kot. Oi, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Saya lebih sayang kereta bang. Okey, tuan macam mana ni tuan? Oi, abang kalau nak gentle-gentle lah abang seorang. Saya sayang kereta. Boleh, boleh. Tuan macam mana ni tuan nak settle ni? Apa abang ni?
Saya tak dengar Amir tadi bisu. Dia kena gaduh gitu, dua-dua lah kena. Apa dia kena. cakap saya bodoh, lepas tu cakap puak. Apa benda cakap macam tu? Kena tuan nak settle ni? Bini saya. Ui, ganas bini awak ni. Ya, saya yang cak dia. Okay. Itu pun pasal dia yang start dulu. Hai, bila masa kita orang start memukul awak? Saya dah kat situ dah dengar. Dia kutuk-kutuk suami saya. Dia kutuk suami saya, lepas tu dia pukul saya. Ui, apa ni? Awak pukul pun sebab awak tendang kereta saya. Betul tak? Kutuk suami saya, Fifi boleh lah. Oi, bukan saya yang kutuk. Saya tak bercakap. Kenapa? Awak apa? Apa masalah awak dengan orang perempuan? Bila masa saya ngurak awak? Cuba awak cakap bila masa saya ngurak awak. Cuba awak cakap bila masa saya ngurak awak. Saya yang bawa dong jalan tau tadi. Habis awak cakap bila masa saya ngurak awak. Kalau saya ngurak awak, bini saya dekat Sabah. Banyak lagi perempuan kat situ sana sini saya boleh ngurak. Kenapa saya nak ngurak awak? Lepas tu kenapa nak kena tanya suami saya dia seorang ke tidak? Lepas tu nak tanya saya kenapa? Saya yang tanya ke? Saya yang tanya ke? Dia yang tanya ah. Saya yang tanya ke? Saya ke yang tanya? Tak, awak cakap lah saya yang tanya ke? Sakit singa lah. Ni, maju dengan kita. Saya tanya awak. Cinta dah tak betul. Tolong drag sampai pukul 12 lah. Saya yang tanya awak ke bukan? Awak jawab tu. Lepas tu asal nak kena pukul saya sekarang? Dah. Sebab dia satu je. Sebab awak memukul kereta saya. Lepas tu nak, okey. Sebab awak memukul harta saya. Lepas tu awak nak kena pukul saya ke? Mestilah. Awak pukul harta saya kot. Saya ni orang awam. Saya tak kenal awak. Saya pun tak kenal awak. Habis asal awak nak kena pukul saya? Habis kenapa awak kena pukul kereta saya? Habis asal? Awak nak jadi jantan jelawi saya? Oh, saya tak kenal awak. Awak bagi saya dah awak use. Awak dah sentuh saya tau. Oh, awak sentuh kereta saya. Awak sentuh saya? Awak pukul saya? Ui, awak ni. Tuan, saya tak boleh terima dia. Tuan. Macam ni, tuan. Saya tak boleh terima lah kawan segala cucuk, tuan. Takkan nak biar, tuan. Tenang. Dia lagi macam gini. Tenang. Padi menitra play. Woman. Ya. Sekarang ni. Saya kena pukul tau dengan lari. Oi, lagi sakit kereta saya. Apa hak awak nak pukul kereta saya? Oi, mana boleh macam tu? Sebab awak pukul kereta saya lah. Itu hak saya pukul awak. Apa hak awak? Tenang. Siapa dia ni, tuan? Apa hak awak nak kutuk-kutuk suami saya? Saya ke yang kutuk suami awak? Awak siapa? Awak siapa nak kutuk suami saya? Tolong drag lama sikit. Pukul 12. Pukul 12 saya lupa ni ingat. Ingatan. Saya rasa tuan, sekarang ni dia tak dapat membezakan suara lah, tuan. Orang yang kutuk dia dengan orang yang bukan kutuk dia. Suara saya macam ni bukan. Bukan itu. Payah nak beza-beza. Korang semua satu kawan kan? Semua satu. Hei, awak ni. Kita orang ni. Baru jumpa tadi nak pergi mudi kita. Sabar. Tak pukul saya kan? Allah. Awak duk repeat tu. Mula saya pukul awak pukul kereta saya. Tak apa nak. Kejap, aku apa? Lagi 5 minit. Lagi 5 minit. Saya ada ingatan. Lagi 5 minit. Kena pukul. Baik sekejap je pergi hospital bagi ubat. Babi, kau diam boleh tak? Sama macam kereta pergi EB Mart full service. Boleh pergi repair semua. Simple je. Ya. Bang. Dia simple, bang. Yang tak simplenya kenapa dia harus mencucuk kat situ? Kenapa dia harus membunuh? Kenapa dia mencucuk? Cerita pasal simple, kenapa dia nak membunuh? Dia akan membunuh. Kalau awak tak kacau suami saya, tak kacau saya tak akan bunuh awak pun. Simple. Kenapa nak membunuh itu je? Jawab lu. Ada undang-undang. Ya, kita ada undang-undang. Bila masa saya kacau awak. Saya tak kacau awak. Bukan saya kacau awak. Tak kacau awak tau. Saya tak kacau awak langsung pun. Tak kacau biasa pukul. Kenapa saya nak kacau awak? Tuan, sekarang ni macam mana? Macam mana ni tuan nak selesaikan? Diam lah. Macam mana tuan? Macam, saya rasa pergaduhan perkataan ni takkan habis sampai subuh pun. Di kawasan tu memang tak boleh. Ya, saya tahu bini saya memang salah. Cucuk tu.
Ni menumbuk pun kena juga. Ha. Kedua kena. Okey. Eh, okey tuan, saya janji saya tak membunuh. Saya membunuh tu lebih daripada memukul. Ya, yeah, 5000. Tunggu jantan dari. Woi, saya bukan kena lawa pun. Eh, jangan habis lagi. Lagi 5 minit, lagi 4 minit, lagi 4 minit. Jangan habis lagi. Okey. Tuan sekarang ni macam mana? Ni CS saya bagi CS dekat jawat lah 50. Okay, babi ya mayap dia. Aku rasa nak lempang ke muka dia. Tak boleh kurang tuan. Ui, takkan nak kurang lepas membunuh. Saya berubah dengan tuan. Apa nak kurang lepas membunuh? Saya berubah dengan pengawal. Tak sikit. Tak apa. Saya faham, saya faham. Ni, kita nak keadaan yang aman. Ya, yeah, saya faham. Dia pun kena saman juga tu. Menumbuk di kawasan yang Green Zone 2,500. Lah ni guys. Macam mana ni guys? Lah ni macam mana? Tak yalah, benda yang bergaduh-gaduh besar macam ni. Evan, Evan. Nak bagi. Tuan, saya nak tanyalah tuan. Memang gaduh dalam kawasan hijau tuan. Ni memang 50 ke macam mana? Tuan. Memang dia membunuh. Membunuh. Kat pintu. Memang 50 ke macam mana? Apa tuan jelaskan yang tu? Tuan. Bukalah pintu. Tuan. Nak ludah tu. Tuan. Tuan. Dodo pekak apa ni. Hey tuan. Babi yang polis. Duduk ludah orang. Pijak muka dia nanti baru dia tahu. Jom.